Pada masa sama, vaksinasi untuk industri yang beroperasi di kawasan atau zon merah akan diberi tumpuan apabila bekalannya mencukupi dan keutamaan akan turut diberi kepada industri berkapasiti besar yang mempunyai lebih daripada 5,000 pekerja. Beberapa sesi libat urus telah diadakan, terutamanya dengan golongan industri. Dan apabila bekalan vaksin cukup, kita akan mengadakan satu perjanjian awam dan swasta untuk memberi tumpuan kepada kategori industri, terutamanya di kawasan-kawasan merah. Kerjasama ini saya akan umumkan apabila kita muktamadkan bentuk kerjasama bersama dengan syarikat-syarikat industri tersebut. Kita akan memberi tumpuan kepada industri yang mempunyai lebih daripada 5,000 orang pekerja dan kita akan memberi tumpuan kepada kawasan-kawasan merah ataupun kawasan di mana industri berada yang berisiko tinggi. Sementara itu, satu garis panduan dikenali sebagai Green Vaccination Program telah disediakan Kementerian Alam Sekitar dan Air untuk pemberian vaksin yang lebih mesra alam di Pusat Pemberian Vaksin PPV. Ia juga merupakan inisiatif menjadikan pengurusan sumber lebih lestari dari sudut pengurusan sisa, guna tenaga elektrik dan lain-lain.